Hai semua, bertemu lagi bersama Wani untuk brand collaboration series Greenhouse bersama dengan local brand terkenal. Emma ialah sebuah jenama terkenal yang produknya berasaskan daripada kelapa. Namanya diinspirasikan daripada panggilan bahasa Melayu iaitu emak. Seperti yang kita tahu, seorang emak di dalam keluarga sentiasa akan menggunakan bahan yang terbaik di dalam masakan buat orang yang tersayang, dan begitulah juga prinsip buat jenama ini. Baiklah, untuk video kali ini, kami telah menjemput wakil daripada syarikat Emma sendiri iaitu Encik Don. Jom kita saksikan dengan lebih lanjut dengan apa yang Encik Don nak kongsikan hari ini. Hai, nama saya Don, pegawai pemasaran dari Eramas Marketing Sendirian Pahat. Syarikat Eramas Marketing adalah pengedar rasmi produk barangan Emma seperti UHD Sandan Kelapa, UHD Krim Kelapa, Seprok Kim Kelapa dan Minyak Masak Kelapa adalah menjadi tradisi emak-emak sewaktu Nusantara lagi, di mana mereka menyayangi keluarganya dengan menyediakan masakan harian dari ramuan yang sehat dan sedap. Kami menyemai tradisi ini di dalam ramuan Emma supaya anda dapat menikmati santan yang asli dan berkualiti. Jadi, kalau anda rindu masakan emak, pilihlah Emma. Apa bezanya santan kelapa Emma dengan santan-santan lain di pasaran? Produk Emma dirumus tanpa menggunakan kerajinan sebagai makanan tambahan. Ini kerana mengambilkan kerajinan pada tempoh masa yang panjang mungkin boleh membahayakan kesihatan barang kita. Produk kami diproses pada tahap kualiti yang terbaik di samping mengekalkan nutrisinya secara semula jadi. Produk Emma dihasilkan dari kilang kami yang berada di Malaysia dan Indonesia. Kapal coconut industry ditubuhkan di Kapal Pelang pada tahun 1985. Ia khusus memproses serbuk kelapa dan kelapa parut. Kilang ini akan dipindah ke kilang baru di Bandar Ansett, Negeri Sembilan. Ia akan siap pada awal tahun 2022. Kilang ini menggunakan teknologi moden dan ia hanya fokus kepada pengeluaran produk dalam bentuk serbuk yang berasaskan tumbuhan. PT Eramas Coconut Industry ditubuhkan di Medan, Indonesia pada tahun 2018. Kilang ini memproses UHD santan, krim kelapa, santan sejuk beku, serbuk kelapa dan kelapa parut. Kilang-kilang kami mempunyai sijil-sijil seperti FSSC, kosher, gluten free, vegan, FBA, MUI, HALA dan HACCP. Selain itu, kami juga mempunyai syarikat Era Proli Global Sendirian Pahat yang khusus di dalam pemasaran ke luar negara. Setakat ini, Era Proli telah ekspor ke lebih daripada 70 buah negara di seluruh dunia. Jadi, kalau korang nak tahu maklumat lanjut tentang produk Emma ini, korang boleh visit di website mereka iaitu www.emma.com.my. Sekarang, jom kita saksikan apa yang Chef Regine dah sediakan untuk resepi kali ini. Hari ini kita akan guna produk Emma dan Greenhouse untuk membuat kek bernama Christmas Wreath. So, Emma produk kita akan pakai coconut cream dan coconut cooking oil. Yang Greenhouse kita akan pakai orange emulco dan chocolate emulco. Jom mula. Ha, nak tahu resipi penuh? Kalau korang nak tengok full tutorial untuk resipi ini, korang boleh klik link di dalam description box di bawah untuk part 2. Okey, Encik Don, boleh kongsikan sedikit di mana berguna nak beli produk Emma ini? Produk Emma boleh dibeli di hypermarket dan kedai runcit di seluruh Malaysia seperti Maidin, 99 Speedmart, Econsef, Matahari, Lulu dan lain-lain. Bagi yang suka membeli di talian elektronik, Emma juga mempunyai laman rasmi sendiri di Shopee dan Lazada. Dan semestinya untuk pembelian produk Greenhouse, anda boleh beli melalui Shopee dan Lazada dengan menaik Greenhouse ingredient. Jangan lupa stay tune untuk next video collaboration Greenhouse bersama brand-brand terkenal yang lain dengan berkongsian resepi yang istimewa daripada kami. Jumpa lagi di video akan datang. Bye!